such young love, but something in me knew that it was real. Frozen in my head, pictures I'm living through for now, trying to remember all of the Jasmine, Jasmine, kau kena tolong aku weh. Eh, apa hal kau ni? Relax, relax. Assignment aku yang ada podcast tu tak set lagi. Benda tu nak kena hantar esok. Macam mana ni? Lah, assignment tu dah dapat dari minggu lepas kan? Takkan kau tak buat apa-apa lagi? Tak, aku ingatkan kejap je nak buat tu. Sekali tengok macam-macam kena buat. Mana sempat aku nak siapkan malam ni? Itulah kau. Siapa suruh tangguh-tangguh kerja lagi? Sekarang ni baru nak kalut. Dah degree dah kan? Takkan tak reti nak handle masa? Alah, kau tolonglah aku kali ni je. Ha, kali ni je aku tolong kau. Lepas ni, pandai-pandailah urus masa dengan baik. Jangan biarkan kerja tu tertangguh. Okay, thank you.